Cik dari mana, Cik? Cik dari mana? Dari Kapadokia. Kapadokia? Dari mana, Cik? Cik asal dari mana, Cik? Terasal Ali Rahim. Ali Rahim. Tak serat kalau okay. Ceng. Ha. Tengok jujur tadi. Somebody said they saw you. The person you were kissing wasn't me. And I will never ask you. I just kept it to myself. I don't wanna know. If you blame me, keep it on the low. Cause my heart can't take it anymore. And if you creep it, please don't let it. I'm going under and this time I fear there's no one to save me. Selamat datang ke Kapadokia, ke Kayseri. Sekarang kita berada di lapangan terbang Kayseri dan kita hari ini kita hari pertama kita akan menuju ke Kapadokia. Baru je keluar. Dan cinilah keadaan. Kat semua kat situ semua tunggu pegang name tag gas. Kat situ semua travel agent dah tunggu pegang name tag gas. Jadi dia gas mana dah sampai dia terus pick up je. Yang lain tu banyak ada yang sewa kereta kat dalam. Okey, nanti kita sambung video kita. Oh, lapar ni, kita makan dulu. Bye. Kita punya coaster pun dah sampai. Jadi kita naik dulu. Coaster ni memang cukup luas dan cukup besar. Boleh menempatkan dalam lebih kurang 10 orang. Depan ni kita nak singgah sekejap untuk breakfast. Dan kita akan teruskan perjalanan ke Kapadokia yang mungkin akan mengambil masa lebih kurang 1 jam. Bawa di Malaysia tak makan rugi lah. Akak makan Maggi lah. Itu je. Kebulu makan Maggi bang? Adik makan Maggi dek? Apa dek? Di saat cinta tercipta,
sampai ke Kapadokia. Jadi di sini dah mula nampak formasi-formasi batuan yang muncul-muncul tirus-tirus tu. Jadi kita dah semakin hampir sampai. Memang dia dah start mula tau. Ini hasil-hasil hakisan. Hakisan angin. Tengok dia dah. Dah mula nampak. Tadi daripada awal-awal perjalanan tak nampak. Mak, ya setir. Boleh. Kalau kita. Kalau kita tak apa nanti. Kalau kita lagi kita. Kalau kita lagi kita ni kan. Ya jalanlah jom. Tak boleh. Ha? Air tak ada. Ha, cari respect. Respect dia patok. Dia duduk. Duduk di atas gamakan. Gamakan. Jom gamakan. Jom sini sini sini. Boleh kalau rasa ni. Sudah. Tadi je lagi dia macam tu lah. Macam mesyu macam gimana? Tadi je. Lalu situ lah, dalam bawah ni pun. Lalu kat sini. Lepas bawah. Lalu. Ada lebih. Tak, dia tak jatuh lah. Mama tak kepala jam. Boleh ke? Lalu je lah. Tak ada apa-apa. Adik tolong, Ya. Kau kakak tenang ke? Okay, kami baru sampai ke pinggir Kapadokia. Belum sampai lagi. Jadi ini first stop kita orang. Kami nak tangkap gambar dulu. Dari kat sini dah mula kita nampak lah formasi-formasi batuan ni yang semakin meruncing ke atas ni. Lagi lagi kita masuk Kapadokia memang lagi jelas lah. Sekarang ni is the beginning. Mana macam mana dia naik? Okay, jadi saya akan tunjuk macam mana nak go around. Jom, follow me. Thank you.
ada naik jeep untuk safari trip. Enjoy. Muntah hijau lah kalau naik Land Rover hijau ni. Ha, muntah hijau. Ha, dia. Dia buat kereta sambil cari lagu kat handphone. Macam mana? Ha. Habis. Kau pun muntah hijau. Siapa tak tahan? Jangan ambil package safari. Tak apa nak ambil je, boleh ambil package safari. Dia buat kereta sampai saya lagu lah. Macam mana? Jangan masuk gaung, sudahlah. Oi. Ada. Kita dalam pertengahan perjalanan kita punya Jeep Adventure. Kita ambil Jeep package untuk first trip.
First day kita, kita ambil jeep package. Dalam sekarang dalam pertengahan jalan, kita singgah dulu di lembah yang menjadi, apa orang kata, yang menjadi simbol Kapadokia, iaitu rumah dalam gua ni. Tak tahulah berapa, berapa dah umur ni, tak tahu dah ada berapa. Mungkin dah beratus tahun, mungkin dah beribu tahun, tak tahu. Tapi tengok keindahan alam dan kebinyaksanaan manusia dulu, survival mereka. Batu pun dia korek, ulat dalam batu pun boleh hidup. Inikah manusia, kan?
Kak, kenapa kak ni? Kak, kenapa kak? Hah? Tolong! Selesai! Enjin pun dah mati terus. Sementara tunggu kereta rosak. Ini kita tengok ada masak apa? Spanish sauce, Turki Spanish sauce. Turki Spanish sauce. Yes. Alhamdulillah, syukran. Syukran. 50-50. Afiyet olsun. Teşekkürler. Onlar da gel kan. Teşekkürler. Teşekkürler. Memang tak ada ni. Tamam. Dinala bang Hasan. Sen kurtarır mısın? Abi mi? Kurtarmaz. Ha git. Tamam daha kurtarır. Ortam benim şasesine bir bahmele bu araba. Ondan süperim. Abi devam. Dur bir şasesine bakayım diyorum. Tamam hadi. Dur bekle şasesine bakayım. Bir dakika aç hava gör geldi bana. Haa nasıl nasıl? Şase diyor. Sheer coincidence. Punya four wheel ya Rosa. Lepas itu kita tumpang four wheel. Ya. Pudu pudu pudu. Tapi tak rosak dekat desert tadi. Rosak kat tengah jalan. Dogi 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 dogi. Bapak rosak dogi dogi ni. Rosak ya amat dogi dogi ni. Ini adalah salah satu rumah Kapadokia. Memang terkenal. Oh, itu bukit yang kita nampak tadi daripada sana tu. Itu bukit yang kita nampak tadi yang kita tengok gambar tadi daripada jauh kat sana. Kita naik masa atas. Sekarang jam 4:30 petang baru lepas masuk waktu asar. Menikmati pemandangan petang. Itu dia. Pemandangan petang di Kapadokia. Buka. Oh. Okay, small, medium. Large. Boleh. Large. Large. Ice cream ke? Large. Buat ice cream. Cukup. Oh, cream, ice cream. Indonesia. Malaysia. Malaysia. Okay. Okay. Ni spek spek saya, spek hitam saya patah sebenarnya. Ni saya pakai spek isteri saya. Satu benda yang saya tak jumpa, dia orang tak jual spek mata dekat area Kapadokia ni. Habis semua daripada bawah ke atas. Tak ada satu kedai pun jual spek mata. Oh pening. Tak tahu kenapa. Setengah malam di Kapadokia, ya Allah sejuk. Tapi kurang dalam 18 darjah Celsius. Inilah kenikmatan yang tak dapat diragui. Nikmat yang Allah berikan. Nikmat apa lagi yang kau nak usahakan? Layan view makan Maggi. Layan view yang cantik. Masya Allah, subhanallah di Kapadokia. Bismillahirrahmanirrahim.